Terima kasih Cikgu Ija dan selamat petang, selamat sejahtera pada hari Jumaat, 21 hari bulan Oktober, hari yang mulia dan saya juga terpikat dengan tajuk yang akan disampaikan selepas saya nanti iaitu bahasa jiwa bangsa. Bapa saya seorang warder penjara bersara pada tahun 1978 arwah sekarang. Dan pada tahun 50-an dan 60-an pun, depan penjara tu ada macam uh, tagline bahasa jiwa bangsa. Ya? Daripada zaman 50-an dan 60-an. So bahasa bagi kita ada satu perkara yang penting lah. So bahasa Melayu ya menjadi bahasa perantara dan bahasa kebangsaan negara kita. Saya rasa semua patutnya zaman sekarang ni patut dah arif lah dalam menguasai bahasa Melayu sepatutnya. Mungkin kalau tak pandai dari segi tata bahasa tapi dari segi bertutur saya rasa sepatutnya semua dah fasih lah. Dan pada mereka pada zaman akan datang juga lah sepatutnya fasih dalam bahasa Melayu. Dan saya dapati kita sebelum saya masuk tajuk saya lah. Ini Cikgu Nora punya topik hari ini. Okay. So bila bila kita di luar negara eh saya rasa walaupun bangsa Melayu, Cina, atau India bila bertemu kita jarang cakap bahasa Inggeris. Kita akan cakap bahasa Melayu. Sebab ada perkara-perkara yang uh, mungkin kita selesa nak bincang uh, supaya kita tidak mahu orang lain dengar apa yang kita cakap. Itu satu kelebihan lah. Selalu saya rasa bila ada di luar negara. Tapi kena berjaga-jaga juga eh. Ada sekali kami dalam bas di Jerman Barat, kami cakap dalam bahasa Melayu. Masa tu saya belajar di universiti. So kami dalam bas cakap bahasa Melayu, tiba-tiba ada seorang dia uh, uh, mencelah dan dia cakap dalam bahasa Indonesia lah. Orang Jerman tapi dia lama dia duduk di Indonesia so dia boleh faham lebih kurang apa yang kita cakap walaupun ada perbezaan kecil. Walau bagaimanapun tajuk kita pada hari ini ialah The importance atau kepentingan sikap ya, yeah? the importance of attitude. Sememangnya ada banyak tulisan penulisan tentang tajuk ini tentang sikap ya. Apa juga yeah, sikap tentang kerja, sikap tentang hidup, sikap sebagai seorang pelajar, sikap sebagai seorang guru, sikap sebagai seorang pegawai, sikap sebagai seorang anak, sebagai ibu bapa untuk semua sikap ni. Uh, membawa makna yang mendalam kepada setiap individu. Next slide please. So macam saya kata ada banyak penulisan tentang tajuk sikap ini kerana ia merupakan satu perkara yang selalu kita sebut-sebut dalam perbincangan-perbincangan kita. Kadang-kadang kita kata dia tu baik tapi sikap dia sedikit ya. Ah, ha, kita akan sebut tentang sikap. Artinya, sikap itu ada normanya yang kita boleh terima. Apakah sikap yang normal ya, daripada seseorang yang sepatutnya kalau berlaku sesuatu, itulah sikap atau attitude yang normal yang kita akan lihat. Dan banyak ya, macam tajuk buku itu, attitude is everything. Saya masih ingat saya baca satu uh, artikel dalam surat kabar mana bank ya HSBC dia ceritakan bahawa bila mereka ambil eksekutif yang baru mereka melihat 30% hard work dan 70% mereka harapkan the right attitude positive attitude jadi sikap itu lebih penting daripada orang yang kalau dia hebat pun right next slide please So apa yang kita lihat kalau kita lihat teori iceberg ni behavior ilmu yang ada pada kita, kemahiran yang kita boleh tonjolkan. Ini orang lain akan tahu. Tapi sebenarnya apa yang orang lain tahu tentang kita ada hanya 10%. Yang membawa impak kepada tingkah laku kita adalah nilai, standard cara kita buat sesuatu penghakiman tentang sesuatu perkara motif kita, etika yang kita pegang, kepercayaan kita itu merupakan sikap, attitude yang mungkin orang lain akan ketahui atau mungkin tidak ketahui atau mungkin mereka buat satu andaian sahaja tentang sikap kita. Bagi seorang pemimpin, kalau beliau nak tahu tentang aspek sikap, dia kena rapat dengan pegawai-pegawainya. Seorang pemimpin sekolah kena rapat di mana-mana peringkat dengan guru-gurunya. Seorang guru perlu rapat rapat dengan murid untuk mengetahui latar belakang mereka. So, ini adalah satu perkara yang penting. Apa yang kita lihat adalah ilmu atau pengetahuan dan kemahiran seseorang. Tapi apa yang tersirat yang membawa impak kepada tingkah laku seseorang itu? adalah nilai yang dipegang oleh seseorang itu, standard yang ingin dicapai oleh seseorang itu, bagaimana dia buat penghakiman atau perhitungan tentang sesuatu isu atau perkara, apa motif dia menyebut sesuatu, apa etika yang dipegang, apa etos yang dipamerkan, apa kepercayaan beliau. So, yang Bab sikap ini 90% yang diketahui oleh orang hanya 10% mungkinnya. Next slide please. Ini saya tidak tahu adakah secara kebetulan atau tidak. Tapi kalau kita beri satu pemberatan kepada setiap angka abjad A sampai Z, maka bila kita memberi pemberatan itu untuk beberapa perkataan pamannya kalau skills kemahiran kalau dicampurkan hanya 82 kalau knowledge pengetahuan 96 kalau hard work kerajinan kita 98% tapi attitude iaitu sikap adalah 100%. It is our attitude towards life and work that makes our life 100%. It is our attitude towards life and work that makes our life 100%. So, satu-satu kita lihat. Next slide, please. Knowledge. Kadang-kadang seorang itu banyak ilmu, ya. Tapi ada perkara tentang sikap dia yang tak kena. Dia banyak ilmu, kadangkala -kadang, orang yang banyak pengetahuan, banyak kemahiran. Kadangkala -kadang, pegawai kita, saya kenali bila saya jadi Ketua atau pemimpin di bahagian bahagian dalam Kementerian saya dapati orang itu mempunyai ilmu, tapi bila dari segi sikap, ketepatan masa dan berada di tempat kerja atau tata bahasa dia, cara nak berkomunikasi, ada isu-isu yang boleh dipertingkatkan bagi saya kita bila kita jadi pemimpin dia tak ada bab yang boleh kita uh, ketepikan eh. you must be holistically semuanya mesti lengkap kalau kita jadi pemimpin kalau jadi pengarah kita tak boleh kata oh saya pengarah tak apa saya boleh datang lewat ke kerja saya pengarah saya tidak boleh berada di pejabat saya boleh pakaian saya saya boleh pakai macam mana pun tak apa siapa nak soalkan saya soalkan saya, tidak boleh so sebagai individu, tak kira tak kira ada jawatan atau tiada jawatan guru biasa ke dan sebagainya sikap kita sentiasanya kena konsisten kena konsisten ada ketua atau bos kita di tempat kerja tak ada bos, sikap kita itu tingkah laku kita itu konsisten. So knowledge walaupun penting hanya membawa 96%. Next slide please. Dan hard work, kerajinan membawa 98%. Rajin. Ya. Yeah. Rajin um dan kita tahu bahawa Warren Buffett, yeah, dia kata seorang itu bila dia nak ambil seorang untuk kerja dia lihat tiga perkara ya. Intelligence, energy dan yang ketiga integrity. Intelligence, energy and integrity. Hebat, pandai. Banyak tenaga, boleh buat kerja, you know, hard work dan sebagainya, energy. Dan yang ketiga ialah integrity. Beliau kata, Warren Buffett ni ahli korporat. Dia kata, kalau tak ada yang ketiga tu, dia tak tengok pun yang nombor satu dan nombor dua. Intelligence and energy itu tak membawa makna. So hard work also is 98%. So, and finally, next slide please. Adalah attitude. Sikap must be 100%. Attitude is everything. Whether it's coincidence, coincidence lah, eh. pengiraan ini membawa 100%. Tapi, merupakan satu refleksi untuk kita semua untuk uh, fikir-fikirkan bersama. Saya masih ingat bila saya baru jadi pensyarah di IAB pada tahun 95 hingga 99 tu banyak kali saya gunakan perkara ini dalam pembentangan saya atau kuliah saya sebagai kadang-kadang muka di saya tu saya mulakan dengan slide ini. Next slide please. So itulah tuan-tuan dan puan-puan lihatlah kita sentiasa kena mencerminkan diri sendiri bahawa kita nak sikap positif yang ter, terpuji ya kita tak boleh sekalipun uh, abaikan dari segi sikap yang terpuji yang perlu kita pamerkan it is everything ya yeah. attitude is everything last slide please so banyak penulisan tentang tajuk ini bila ada masa baca-bacalah ya tajuk ini dan saya akhiri dengan ungkapan uh, atau kata hikmah yang saya selalu kongsikan iaitu buku adalah beban latihan untuk minda books are the training weights of the mind kalau kita nak ilmu kita menerokailah ilmu itu mungkin daripada buku atau daripada internet daripada makalah majalah dan kadang kala uh, daripada perbualan profesional kita dengan rakan-rakan. So ilmu tu boleh datang daripada pelbagai sumber. Dan akhir sekali, if a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. If a child can't learn the way we teach, maybe we should teach the way they learn. Itu saja daripada saya. Terima kasih Cikgu Ijah.